Hari tu aku pergi Melbourne. Boleh kata setiap blok bangunan ada jual makanan ni. And sebabkan aku craving, so today we're making HSP ataupun Halal Starter Pack. Memang sedap and senang je nak buat. Let's go. First, kita perlukan serbuk kunyit, garlic powder, jintan putih, cayenne pepper, garam dan pepper, paprika, gula sikit, kacau, tambah olive oil and lemon juice. Kalau korang dapat semua bahan ni, memang complete ayam korang. Marinate dengan chicken thigh, tambah plain yogurt and gaul bagi sebati and biar dia marinate dalam 30 minit. Untuk garlic sauce pula, tambah plain yogurt, mayo ni dalam separuh cawan, 6 ulas bawang putih, lemon juice, jintan putih, garam sikit, madu and garlic powder. Blend sekejap dan tambah fresh parsley yang dah chop halus. Kacau-kacau and siap. Sos ni so far aku dah guna dalam 1 minggu, elok lagi. Asalkan simpan dalam bekas tertutup, memang no problem. Next, panaskan pan yang kita boleh masak ayam tadi. Flip lah dalam 2-3 kali. And ni optional, aku suka mandikan dia sikit dengan butter. Bila dah cantik golden brown, kita akan cut. Kalau tak masak, korang campak je dalam pan balik sampai dia masak. Untuk fries, aku biasa air fry je, tapi nak feeling macam Pak Arab jual, so aku goreng pakai minyak. And rahsia fries diorang sedap, dia pakai the season dengan chicken salt, ada masin-masin, buat korang tak boleh stop nak makan. Untuk plating, tambah fries tadi, mozzarella cheese, ayam yang tengah panas baru je masak, garlic sauce, barbecue sauce and sriracha sauce. Ni 3 combo sauce ni memang favourite aku. Ada orang letak mayo je on top, memang tak nak kawan. Ni makan panas-panas memang best. Ayam lembut and well seasoned, fries ada rasa, bukan kosong. Kena pula dengan triple combo sauce kita tadi, memang complete sauce. Tapi still tak boleh nak lawan makan dekat Melbourne, time cuaca sejuk pada waktu malam yang sepi. But okay lah untuk craving kan.